kehadiran PM diurus dengan kehendak PMO. Menteri Besar Datuk Seri Tan Mak Samsudin Mokhtar menyatakan bahawa kerajaan negeri menerima kehadiran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Terengganu serta menyediakan keperluan seperti diminta Pejabat Perdana Menteri PMO. Beliau turut menafikan bahawa berlakunya masalah antara kerajaan persekutuan dan negeri dalam isu berkenaan. Jadi kita moralnya kita tahu apabila PMO menghubungi kerajaan negeri atas apa jua urusan yang berbagai-bagai sebenarnya daripada PMO ini, Perdana Menteri datang ke sebuah negeri atas berbagai urusan, urusan peribadi, urusan parti, urusan keluarga, urusan kerajaan, urusan kerajaan federal saja, urusan sama kerajaan negeri. Jadi pelbagai itu memerlukan cara pengurusan yang berbagai, tidak sama. Jadi sebelum-sebelum ini di bawah semasa Tuan Dr. Mahathir Perdana Menteri, Tan Sri Mujahidin, Datuk Seri Ismail Sabri, kita dimaklumkan dengan jelas apa tujuan kedatangan dan siapa yang dilibatkan. Tapi dalam kunjungan yang baru ini, kita tidak dimaklumkan bahawa ada urusan secara khusus dengan kerajaan negeri. Jadi oleh kerana itu, cara pengurusan daripada kerajaan negeri, kita membantu dari segi logistik dan pengangkutanlah sebagaimana yang diminta. Tidak dibuat permintaan lain daripada itu. Ahmad Samsuri turut berkata pihaknya telah berurusan dengan 4 orang Perdana Menteri yang berbeza sepanjang menjawat sebagai Menteri Besar Terengganu. Perbezaan ideologi pada zaman Tuan Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri juga perbezaan juga. Tapi pada saya ialah kemahiran dan kecekapan, effectiveness setiap Perdana Menteri itu bagaimana menguruskan sebuah kerajaan. Saya tak nak buat accusation apa-apa, tapi sama-samalah kita fikir.